Baik, kita beralih ke laporan harian COVID-19. 3 kematian dan kes baru direkodkan 147 hari ini. Jumlah itu menjadikan kumulatif kematian bertambah 133 kes dan jumlah kes aktif sebanyak 770. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, daripada 147 kes baru yang dilaporkan itu, 4 kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Selebihnya 143 kes penularan tempatan. Kes baru meningkat kepada 3 digit. Ekoran Sabah merekodkan 134 kes, Kedah 5 dan Kelantan 1 kes selain 4 kes import. Kluster baru juga dikesan di Sabah iaitu Kluster Udin. 3 kematian hari ini dengan 2 di Sabah dan 1 di Kedah. 8 masih dirawat di unit rawat terapi ICU dengan 2 daripadanya memerlukan bantuan pernafasan.